Learn alphabet with animals. A. Alligator. Alligator. B. Buffalo. Buffalo. C. Cat. Cat.D. Dog. Dog. E. Elephant. Elephant. F. Fish. Fish. G. Goat. Goat.H. Horse. Horse. I. Iguana. Iguana. J. Jackal. Jackal. K. Kangaroo. Kangaroo.L. Lion. Lion. M. Monkey. Monkey. N. Nightingale. Nightingale. O. Orangutan. Orangutan.P. Parrot. Parrot. Q. Quail. Quail. R. Rabbit. Rabbit. S. Snake. Snake.T. Tiger. Tiger. U. Umbrella bird. Umbrella bird. V. Vulture. Vulture. W. Wolf. Wolf.X. Zeros. Zeros. Y. Yak. Yak. Z. Zebra. Zebra.